بسم الله الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyil azim. Allahumma ishrhli sadri wa yassirli amri wa halli 'an lisanī yafqahu qawlī. Walhamdulillahi rabbil alamin. Yang dihormati puan Hj Zainab Bt Abdul Ghani, pengarah urusan Pusat Pengajian ZAG Al-Quran wal-Qiraat Singapura. Yang dihormati Datuk Doktor Masyidah Ibrahim penceramah kita pada petang ini dan yang akan bersama-sama dengan kita dalam bulan Mas dalam program ceramah bersiri yang bertemakan bila Al-Quran bercerita kita ada empat sesi pada petang ini sesi yang pertama akan mengupaskan tentang cerita cinta cerita cinta. Apa khabar Datuk? Alhamdulillah sihat ustaz. Alhamdulillah. Tuan-tuan ha. dan puan-puan muslimin muslimat, ibu-ibu, uh, ibu -ibu, uh bapa-bapa semua yang dikasihi sekalian, kita bersyukur kehadrat Allah Subhanahu Wa Taala yang beri kepada kita hidayah taufik, dia beri juga kepada kita kelapangan masa, sehat, afiat dapat bersama-sama pada petang ini bersama-sama dengan program yang dianjurkan oleh Pusat Pengajian ZAG Al-Quran Wal Qiraat Singapura yang kita bawakan khas kepada tuan-tuan puan-puan semua bersama dengan Datuk Dr. Masyita Ibrahim yang percaya tuan-tuan puan-puan semuanya mengenali Datuk cuma insya-Allah walaupun dah mengenali ustaz perkenalkan sekali lagi ataupun perkenalkan sedikit sebanyak Uh, apa tu biar data kepada Tuan-tuan uh, dan puan-puan semua ya uh, Datuk Dr. Masyidah ini adalah uh, Panel pelbagai forum Terutama berkaitan agama Dan itu bidang kepakaran uh, Datuk uh, Dan sekarang Datuk juga adalah uh, Pengurusi eksekutif Kepada Yayasan Pembangunan Pondok Malaysia Dan kita telah bersama dengan Datuk Sebenarnya pada tahun lepas 2020 uh, Kalau tak silap Uh, bulan 10 uh, perbincangan berkenaan dengan uh, Maulidur Rasul uh, dalam forum ialah ya, uh, tu hmm. pada tahun yang lepas dan ini dah 2021 hmm. sekejap saja kita dah masuk bulan 3 terima kasih banyak kepada datuk atas kesudian hmm. untuk bersama-sama dengan kita pada petang ini bahkan pada bulan ini uh, untuk mengupaskan bila al-Quran bercerita ya yeah? jadi ada tajuk-tajuk yang menarik nanti akan dikongsikan pada tuan-tuan dan puan-puan. Sesi yang pertama ialah cerita cinta. Sesi yang kedua nanti pada minggu hadapan 13 Mac cerita empat dara. Macam oh, mana <laughs> cerita empat dara ni ya? Empat dara tepi sungai tu. <laughs> kan? Tapi dia bukan terhad kepada yang dara eh. Semua semuanya boleh masuk. Kita boleh dengar cerita empat dara ini. Dan yang ketiga ialah sesi 3 20 Mac cerita adik-beradik. Dan sesi yang keempat kita untuk uh, maklumat semua. Uh, untuk maklumat tuan-tuan dan puan-puan semua. Uh, hari Jumaat uh, 26 Mac yang akhir sekali. Uh, kita bersama dengan Datuk pada hari Jumaat 26 Mac. Berkenaan dengan cerita keluarga terpilih. Jadi semua berkisah dengan cerita-cerita yang disebut di dalam Al-Quran. Al-Quran ini tuan-tuan dan puan-puan bukannya sebuah buku novel. Bukan buku cerita. Tetapi dalam Al-Quran itu mengandungi cerita-cerita yang mana cerita itu bukan untuk kita baca setakat itu sahaja, untuk dapat maklumat itu sahaja, tetapi ada mesejnya yang tertentu. Allah Subhanahu Wa Taala menyebut di dalam Al-Quran Al Karim berkenaan dengan apa yang di uh, berkenaan dengan cerita Allah Taala sebut faqususil qasas la'allahum yatafakkarun ya yeah? faqususil qasas yatafakkarun Ceritakanlah kisah-kisah itu supaya mereka berfikir. Untuk kita sama-sama berfikir. Dalam Al-Quran banyak cerita tentang apa? Tentang para ambiya, cerita tentang sahabat-sahabat, cerita pasal isteri-isteri Rasulullah, cerita orang-orang yang baik dan ada juga cerita-cerita orang-orang yang zalim, orang-orang yang jahat, orang-orang yang melakukan pendahakaan kepada Allah Subhanahu Wa Taala maka cerita-cerita tersebut ada mesejnya kepada kita ialah supaya kita berfikir. Jadi pada petang ini ya pada petang ini kita sama-sama dengar kupasan oleh Datuk nanti berkenaan dengan cerita cinta. Apa yang dikupaskan dalam al-Quran tentang cinta ya dan cinta ini sudah pastinya ada pada setiap manusia kerana itu adalah fitrah manusia. Okey. Jadi usah persilakan kita tuan-tuan uh, dan puan-puan -tuan -tuan, sebelum itu uh, program kita pada petang ini akan berjalan dengan formatnya ialah 30 minit datuk akan memberi syarahannya ya memberi syarahannya kemudian kita akan break sekejap dalam 20 minit break dengan bersoal jawab ya bersoal jawab tuan-tuan dan puan-puan boleh bertanyakan kepada datuk berkaitan dengan tajuk pada petang ini okey kemudian selesai kita akan sambung balik mendengar ya, mendengar Uh, kupasan yang uh, untuk meneruskan tentang cerita cinta. Uh, jadi semasa 20 minit bersoal jawab tuan-tuan puan, -puan uh, bolehlah nak buka mic untuk bertanya ya. Sekarang ini untuk kita mendengar uh, kupasan daripada Datuk kita mute dulu uh, mic kita. Okey. Uh, jelas ya. Okey baik tanpa melengahkan masa dipersilakan Datuk untuk menyampaikan uh, kuliah pada kita. Boleh tafadhal masykurah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana lihaza wa makudna linahtadia lawla an hadana Allah wa wassalamu ala rasulillah wa man tabi'ahu wa walah rabishrahli sadri wa yassirli amri wahlul ahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli Terima kasih pada yang berbahagia Ustaz Amiri selaku pengurusi Majlis yang saya hormati yang berusaha Cikgu Zainab Abligani selaku pengelola kepada Majlis Ilmu kita pada petang ini dan sahabat-sahabat di luar sana yang berkesempatan pada petang ini untuk bersama-sama dalam satu Majlis Ilmu pertamanya saya ucapkan terima kasih atas jemputan yang dipanjangkan kepada saya untuk bersama dengan sahabat-sahabat dan teman-teman daripada Singapura dan yang kedua saya nak maklumkan kita masih dalam bulan Rajab sekarang moga-moga kita diberkati Allah Subhanahu Wa Ta'ala dengan doa kita supaya diberkati ya Allah mubariklana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan semoga Allah Subhanahu Wa Ta'ala memberkati kita dalam Rajab dan juga Sya'ban dan menyampaikan kita ke dalam Ramadan Insya-Allah kuliah kita pada kali ini uh, yang perlu pengikut-pengikut uh, ataupun mereka-mereka uh, yang nak bersama dalam kuliah ni berbekalkan mungkin hanya sebatang pen dan juga senaskah al-Quran buat kita jadikan sebagai rujukan bila kita merujuk dalam cerita-cerita dalam al-Quran. Jadi petang-petang Sabtu ni alhamdulillah kita membuat pilihan untuk mendengar cerita dalam kuliah ni sebab kalau di Malaysia petang Sabtu ni paling seronok sekali Ustaz Amri tengok cerita Hindustan. Ah ha, sebab petang-petang pukul 3 memang ada cerita Hindustan yang memang orang tak pergi ke mana-mana dah tapi tengok cerita tu. Ha, baiklah. sahabat-sahabat uh, yang saya hormati sekalian, bila kita bercakap tentang cerita ya Ustaz ya. Cerita ni ada macam-macam. Ada cerita mitos ada cerita legenda ada cerita-cerita rakyat macam ustaz sebut tadi ada cerita novel ada cerita drama ada cerita yang macam-macam cerita kalau kita cakap pasal cerita-cerita mitos ialah cerita-cerita aneh. Saya tengok kalau di Singapura maupun di Malaysia cerita-cerita macam cerita Badang, cerita-cerita dewa-dewa. Kalau cerita-cerita legenda kita bercakap kalau di Malaysia tentang cerita Mahsuri, Hang Tuah, ya cerita-cerita tentang nama orang ataupun kalau di lebih universal cerita Robin Hood, Singapura dilanda todak dan macam-macam lagi ataupun cerita-cerita rakyat cerita rakyat ni cerita macam um, cerita bagaimana Singapura mendapat nama dia ya jadi kalau cerita dalam al-Quran ini kategori yang mana adakah dia cerita mitos adakah cerita novel ataupun cerita apa lalu Allah Subhanahu Wa Ta'ala pertamanya bila nak cakap tentang al-Quran dan cerita-cerita di dalamnya disebut dalam surah Yusuf ayat yang terakhir laqad kana fi qassasihim Sesungguhnya dalam cerita-cerita ini Ibaratan liulil alba. -al. Paling penting di sebalik cerita ini Adalah bagaimana pengajaran yang kita nak ambil Kerana Pujangga pernah berkata Sejarah itu akan berulang Kalau kita tidak mengambil yang tiba daripada sejarah Sejarah akan menghukum kita jadi cerita-cerita ini perlu diambil yang Dan cerita Al-Quran ini bagaimana? Maka nah hadisan Yuftham ia bukan cerita rekaan dia bukan mitos dia bukan legenda dia bukan cerita rakyat tetapi tasdid cerita yang akan membenarkan cerita yang akan membetulkan allazi bainaydi tentang cerita-cerita sebelum ini maknanya Allah Subhanahu taala nak mengatakan bahawa kita dalam Taurat dan Injil ni banyak cerita sebab itu kita ada nama satu istilah Namanya Israelian Iaitu cerita-cerita daripada dulu Ahli-ahli kitab Menyampaikan daripada mulut ke mulut Tidak ada pernah dibukukan Kisah-kisah ini Jadi bila orang menyampaikan daripada mulut ke mulut Banyak penambahan-penambahan Banyak benda-benda yang Kadang-kadang bukan cerita yang benar Maka Al-Quran datang untuk Tasdiqan lima bayin Nak membenarkan mana cerita yang betul, mana yang tak betul, mana yang perlu kita detailkan, mana yang tak perlu, maka dikata wa tafsila kulla Dan didetailkan. Apa yang perlu didetailkan ya. Setengah orang bila kita cakap tentang cerita kapal Nabi Nuh. binatang apa yang ada atas kapal tu? anak dia yang mana? Anak dia benda-benda macam tu tak begitu penting. Benda apa yang kita boleh ambil Aiburah daripadanya Supaya apa kita bila dapat cerita yang betul Kita dapat aiburah hudan wa rahmah liqaumin yu'min. Dia akan menjadi petunjuk kepada kita. Dia akan membawa kepada rahmat kepada kita bagi orang-orang yang mau beriman. Jadi sahabat-sahabat yang saya hormati sekalian, yang saya kasihi, kalau kita tengok dalam Al-Quran, perkataan kisah ini sama ada kisah, nakusu, kisahnya 26 kali diulang-ulang di dalam Al-Quran. Bahkan surah yang ke-28 daripada 114 surah-surah dalam Al-Quran, satu daripadanya disebut Al-Qasas, cerita-cerita. Betapa pentingnya unsur penceritaan ini. Dan ulama bila membahagikan Al-Quran, dia kata kalau kita tengok keseluruhan intipati Al-Quran, hampir satu per tiga daripada Al-Quran itu adalah tentang cerita. Wah kalau satu per tiga ni banyak ni sebenarnya. Ya, banyak cerita-cerita di dalam Al-Quran yang diceritakan. Dan cara penceritaan Al-Quran itu dicerita macam kita berada dalam suasana ketika itu. Baiklah. ini mukaddimahnya tentang betapa pentingnya kita nak bercerita dan mengapa Al-Quran mementingkan penceritaan. Al-Quran ini banyak cerita tapi macam Ustaz Amir sebut tadi, dia bukan buku cerita. Kalau kita baca buku cerita, macam kita baca buku cerita pada anak-anak. Untuk lepas baca buku cerita, kita tidur. Untuk tidurkan sebab tu orang kata bedtime stories. Tapi cerita ini, cerita benar. Cerita yang perlu diambil iaktibar di sebalik apa yang berlaku dalam cerita ini. Jadi, kita dah tahu tentang kepentingan cerita. Petang ni kita nak bercakap tentang cerita cinta. Allah, siapa yang tak suka cerita cinta? Cerita Shakespeare, ya, Romeo and Juliet tu laku sangat sebab dia cerita cinta. Tapi cerita cinta yang nak cerita dalam al-Quran ni lebih hebat daripada cerita Romeo dan Juliet. Dan cerita cinta ini ada dua segmen yang akan saya bawakan. Pertamanya segmen ialah tentang cinta Yusuf dan juga Zulaikha ataupun disebut sebagai isteri Al-Aziz. Nama Zulaikha tidak pernah disebut dalam Al-Quran. Dia selalunya diripa sebagai Imra'atul Aziz, isteri Aziz. Tetapi perincian nama ini ada disebut dalam beberapa hadis. Puan-puan yang saya hormati sekalian, sebelum kita nak lanjutkan tentang cerita ini, Pertamanya kita nak tahu kenapa dalam Al-Quran ada satu surah yang namanya surah Yusuf. Sahabat-sahabat ni dia duduk dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian bila dia duduk, satu hari sahabat duduk bersantai begini dia kata kat Nabi dia kata apa? Dia kata, "Ya Rasulullah, ala taqussu alaina qissah?" Ha, kalau bahasa modennya kita kata cerita, cerita. Ah ya Rasulullah, tak ada apa-apa cerita yang kami nak dengar? Ceritalah apa-apa ya Rasulullah. Tengok ya. Sahabat yang dah berumur ni pun suka nak dengar cerita. Jadi naluri manusia ni memang dia suka nak dengar kepada cerita. Jadi sahabat tanya ya Rasulullah tak ada cerita kan? Makanya turun surah ini yang Allah Subhanahu Wa Taala wahyukan kepada baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dalam ayat yang ketiga disebut Nahnu naqussu alaika ahsanal qasasi. Nah, kalau kamu nak dengar cerita, mari kita cerita cerita yang paling syok sekali. Ahsanal qasas. Cerita yang terbaik, cerita paling seronok, cerita yang paling hebat. Ya? The best cerita lah. Kenapa cerita cinta Yusuf dalam surah Yusuf ini dikatakan dan dilabelkan dalam Al-Quran sebagai cerita terbaik? The best stories. Kalau kita kata menang award filem tu, ha inilah ceritanya. Cerita yang boleh menang award. Kenapa cerita ni boleh menang award? Yang Allah Subhanahu Wa Taala kaitkan sebagai ahsan al-qasas, sebaik-baik cerita kalau kamu nak bercerita pada orang. Kenapa? Sebab cerita ni semua happy ending. Cerita ni semua orang seronok. Yusuf pun pada awalnya tak seronok, akhirnya seronok. Zulaikha atau Imratul Aziz atau isteri Aziz ni pada awal ni tak seronok akhirnya jadi seronok Nabi Yakub yang buta matanya pun akhirnya celik kembali saudara mara yang pada peringkat awalnya mencumburui akhirnya berbaik balik semula penjaga yang duduk sahabat-sahabat bersama-sama dengan Nabi ni orang kata bersama dengan Nabi Yusuf dalam penjara ni pun akhirnya keluar maknanya nak cerita wanita-wanita yang pernah membawang mengutuk dan sebagainya pun akhirnya sedar kembali cerita ini cerita terbaik sebab dia akhirnya ini dengan happy ending. Nah, kita tengok dekat sini tentang happy ending. Kalau yang ada Al-Quran mungkin boleh merujuk atau membuka surah Yusuf itu sendiri untuk kita rujukkan ini bahagian yang pertama sebab kita nak menceritakan tentang kisah cinta dan kisah cinta yang paling romantis, kisah cinta yang penuh dengan kata orang dugaan dan sebagainya tetapi akhirnya membawa happy ending adalah cerita tentang Zulaikha. Tapi saya bukan nak bawa cerita ini nak menceritakan kepada kita tentang romantis cinta, tapi apa yang Quran sebut tadi ayburah. Kak mana kita nak ambil pengajaran daripada cerita cinta ini? Di mana boleh kita kupas dan boleh kita petik? Apakah yang perlu kita ambil dari sebalik kisah cinta. Nah sebelum nak sampai kepada kisah cinta ni, saya rasa ramai pun tahu dan saya tak mau kupas ini kerana saya nak fokuskan kepada cerita cinta. Cerita cinta ini bermula apabila uh, Nabi Yusuf ini dibuang di dalam perigi, ditemukan oleh satu rombongan. Ya, kehilangannya ini disedari oleh bapaknya walaupun dia tahu bahawa anaknya ini tak hilang tak mati dimakan serigala seperti didakwa saudara mara maka di hujung ayat 18 dia kata fasabrun jamil wallahul musta'an. Perempuan sekalian, tuan-tuan yang bersama-sama dalam kuliah pada hari ini. Dua perkataan ini kita kena selalu ingat. Fasabrun jamil wallahul musta'an. Setengah ulama dia mengkupaskan lagi dia kata malakal ham ya. Allahummalakal ham wa minkal faraj walaikal musta'an wabikal wabikal musta'an wa ilaikal mushtaka wabikal mushtaka wala haula wala quwwata illa billahi al-'aliyyil 'azhim dikatakan sebagai doa pelepas ataupun kalau senangnya yang disebut dalam al-Quran fasabrun jamil wallahu musta'an ini dua empat patah perkataan uh, ataupun dua dua frasa fasabrun jamil wallahu musta'an yang perlu ada dalam diri kita dalam menjalani kehidupan harian banyak perkara-perkara yang berlaku apa yang mampu kita buat sabar yang baik Kenapa? Sebab ada sabar yang tak baik. Ada sabar yang tak baik. Sabar yang tak sabar. Dia kata sabar tapi dia tak sabar nak tunggu. Sabar macam mana? Bapa Nabi Yusuf Ya'qub Fasabrun jami' Wallahul musta'an Dengan penuh keyakinan pertolongan Allah Pasti datang Nah, Itu kunci kata Ibrah kita Dalam cerita ini yang pertama Yang keduanya kita tengok Apabila berlakunya peristiwa Sebelum nak bercinta ni bagaimana nak mula cinta ini. Bagaimana berputiknya cinta ini. Maka dibelilah Nabi Yusuf ini oleh satu rombongan dan dijual. Akhirnya dibeli oleh seorang yang memang Ishtarahu Min Misra. Seorang wazir. Ya, dikatakan seorang menteri daripada Mesir. Jadi peristiwa tentang uh, Nabi Yusuf ini banyak yang mengatakannya berlaku di antara Palestin dan juga Mesir. Kita bila kita tahu cerita, kalau ada kesempatan, insya-Allah kalau COVID pun dah tak ada nanti kita boleh pergi ziarah. Tanda benar cerita ini, tempat-tempat yang dikisahkan ini masih ada. Sumur Nabi Yusuf dibuang. Semuanya masih ada lagi. Dan kita boleh ziarah. Dan sebenarnya sumur ini dalam perjalanan. Kalau kita nak pergi ke uh, bukit. ya Satu bukit uh, di Mesir itu berhampiran juga dengan uh, Palestin, Kita boleh berziarah. Jadi itu yang dikatakan Aibrah. Kalau kita dah dengar cerita, Mungkin lepas ni kalau Allah merestikan kita Kita boleh pula wisata ke tempat itu Untuk melihat sendiri apa yang berlaku Yang seterusnya mendatangkan Apa yang disebut juga dalam Al-Quran Keyakinan Tujuan Allah SWT sebut-sebut cerita ni kenapa? Tasbi, tafu'ad Supaya kita lebih yakin lagi al Dalam kehidupan ini Iman ni kadang-kadang boleh jadi naik Boleh jadi turun Dengan mendengar cerita ini Dalam satu ayat surah Al-Hud 120 Dia kata kullun wa kullan naqussu alayka min anba'ir rusul semua cerita-cerita ini kami cerita kenapa tasbih tabihi fuadaka kamu dengar wah bertambah yakin lagi seronok lagi bila kita dengar cerita kemudian kita boleh tengok lagi tempat tu kita ya Allah betapa benarnya apa yang diceritakan dalam al-Quran back balik tu apa yang kita nak ceritakan tadi kita masuk kepada segmen di mana bermulanya kisah cinta ini apabila al aziz ataupun seorang menteri daripada Mesir membeli Nabi Yusuf dengan harga yang murah saja orang jual li li imraatihi dan diserahkan kepada isterinya ya dia kata kepada isterinya akrimni maswah jaga dia elok-elok bela elok-elok asan yanfa'ana au natakhizu walada mungkin kita boleh manfaat sebab uh, Aziz ini tak ada anak. Ini saya nak cerita sekejap lagi. Kenapa Aziz tak ada anak? Dia dah tahu dia tak ada anak. Au natakhizahu walada atau kita buat dia sebagai anak akad. Maka Allah sebut di penghujung ayat ni. Kadhalika makanna li Yusuf. Begitulah bagaimana kami menentukan. Makanna itu kalau perkataan nak sana kami tempatkan. Kami caturkan. Kami plankan. Kami tentukan maknanya Allah nak tentukan satu-satu kedudukan orang tu ceritanya panjang nak jadi hebat kena lalu dulu segala cabaran dibuang dalam sumur orang ambil jadi anak angkat ayat ini perkataan makanna saja ini ya yang dalam uh, uh, ayat 21 ni kalau kita buka buku-buku tafsir ulama memperhalusi perkataan makanna saja ni panjang sangat maknanya bagaimana kehendak Allah Subhanahu taala perancangan Allah Subhanahu wa taala nah sikit kita nak tengok siapa Zulaikha ini Zulaikha ini dikatakan kalau kita buka dalam sebuah tafsir Maulana Abdullah Yusuf Ali ya dalam terjemahan Al-Quran dia memetik dia kata Zulaikha ini asalnya adalah seorang puteri raja daripada barat Mesir. Kalau kita tengok barat Mesir ini setengah ulama mengatakan daripada Maghribi. Perempuan tuan-tuan pernah tengok tak perempuan daripada Maghribi? Ya Allah, perempuan daripada Maghribi antara wanita-wanita tercantik. Sebab satu sejenis minyak yang tak ada di negara lain, cuma ada di Maghribi saja. Kalau ada orang kata jual kat Malaysia jual kat Singapura tu tak betul lah. Satu saja Allah bagi itu satu satu tempat orang kata kelebihan Allah bagi Iaitulah argan minyak argan. Ha, sebab itu wanita wanita di Maghribi ini memang cantik cantik. Zulaikha ini adalah seorang puteri raja daripada Maghribi, membesar menjadi seorang puteri yang sangat cantik dan menarik. Suatu malam dia mimpi. Dia mimpi dia bertemu dengan seorang pemuda yang cantik, pemuda yang amanah, pemuda yang mulia. Dia tengok first sight in love atau orang kata cinta pandang pertama. Tengok dalam mimpi tu terus jatuh hati. Ya Allah, siapakah pemuda ini yang cantik ni? Ya Allah, aku dah tak akan berkahwin selain daripada dia. Besoknya mimpi lagi muka yang sama tapi belum sempat nak tanya nama mimpi tu dah terjaga kita dah terjaga daripada mimpi ya Allah siapakah pemuda yang yang tampan menawan ini aku dah jatuh hati kepada dia malam ketiga mimpi lagi lelaki yang sama berjumpa inilah dia yang sempat dia tanya siapa kamu lelaki itu memperkenalkan akulah menteri daripada kerajaan Mesir. Lepas tu tak mimpi lagi dah. Sejak daripada itu dalam tafsir Abdullah Yusuf Ali dia kata Zulaikha sentiasa mengidamkan dia tak, tak pandang dah orang lain yang diteringat pemuda yang dalam mimpinya yang akan dikahwininya iaitu wazir ataupun menteri daripada kerajaan Mesir cinta ini tak semesti kena nampak. Kita dah bincang dulu masa kita cakap cinta pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tak mesti nampak tapi bila kena dalam mimpi pun sudah Ya Allah, jatuh hati dah tak boleh nak cakap apa dah. Bapa dia tengok sampai macam-macam orang datang pinang, tak mau orang pinang tak nak. Semua tolak. Sampai ayah dia tanya. Sulaikha, kamu ni dengan siapa kamu nak? Semua pinangan anak-anak raja kamu tak nak. Maka dia pun ceritalah dekat bapa dia. Dia sebenarnya kalau dia nak kahwin, dengan seorang menteri daripada Mesir. Bapa dia pergi merisik. Ini orang perempuan pergi merisik. Pergi merisik-merisik dan ketika itu dalam sejarah mencatatkan bahawa Al-Aziz adalah menteri Mesir. Maka diaturkanlah perkahwinan tersebut. Setelah diatur perkahwinan, dia pun rasa dah betul dah tu. Rupanya lepas-lepas kahwin, dia tengok muka Aziz tu Alangkah terkejut dan hampanya dia Sebab ini bukanlah muka yang dia nampak dalam mimpi Bukan, bukan Tapi mimpi tu sebut lelaki ni Sebut aku adalah menteri di negara Mesir Tapi yang aku kahwin ni kenapa mukanya lain Lain pun lah dia dah kecewa Dia dah macam-macam tak boleh nak buat apa dah Akhirnya ada satu suara dia bermimpi Dia kata Wahai Zulaikha Benar ini bukan pujaan hatiku bukan pujaan kanda eh macam cerita Mira Filza pula dengan ya dikata ini bukan pujaan tetapi hasrat kamu untuk sampai kepada kekasih yang kamu cinta itu akan tercapai melalui lelaki ini maka janganlah pernah kamu takut kerana mutiara kehormatan kamu sebagai seorang wanita tidak akan terjejas dan akan selamat selama-lamanya Cerita-cerita ini, macam saya sebut, ada perkara yang tidak akan saya kupas. Saya hanya kupas berdasarkan apa yang disebut di dalam tafsir-tafsir yang mu'tabar. Puan-puan, kita boleh berdiskusi sebentar lagi kalau ada sebarang persoalan ataupun sebagainya. Jadi, dalam sejarah Mesir, disebut bahawa rupanya Al-Aziz yang merupakan wazir ataupun menteri di Mesir itu, yang kita sebut tadi dalam Quran kata mungkin boleh manfaatkan kita asa yanfa'ana au natakhizahu walada ataupun kita buat sebagai anak angkat dia kata dekat Zulaikha ni kenapa sebab dia memang tak boleh bagi anak sejarah menceritakan bahawa wazir atau al aziz ini adalah seorang yang seorang lelaki yang telah dikasi atau seorang lelaki yang telah dikebiri saya tak tahu kalau ada di antara perempuan ini yang mengikuti kepada cerita panjang tentang The Magnificent Century. iaitu satu cerita yang dibawakan daripada Turki tentang kehebatan kerajaan Osmania ketika itu lepas kerajaan Abbasiyah kerajaan Osmania, itulah kerajaan Islam yang terakhir yang berpusat di di, di Turki kalau sesiapa yang pernah mengikuti uh, kisah The Magnificent Century kalau tak pernah ikut pun kalau ada free-free boleh tengok on demand boleh tengok balik dekat YouTube Magnificent Century ceritanya panjang saya ingat sampai 200 lebih lah dia punya episod tu dalam tu perempuan dan tuan-tuan akan melihat ramainya lelaki-lelaki yang dikebiri yang tujuannya itu diletak untuk menjaga harim. Harim ini ialah wanita-wanita satu tempat yang memang lelaki-lelaki tak boleh masuk. Tetapi yang boleh masuk ni ialah lelaki-lelaki yang telah dikasih, yang telah dikebiri. Dan inilah yang berlaku kepada Al-Aziz, wazir ataupun menteri ini. Dia tergolong daripada lelaki-lelaki yang, ter, yang dikebiri sebab dia ini berkhidmat kepada uh, raja Mesir ada yang kata Firaun ada yang kata Firaun baik wallahu alam saya tidak berani menyebut dengan lebih lanjut tetapi dikatakan kat sini adalah baginda raja Mesir dia bekerja dengan baginda raja Mesir dan kerana ketika itu dia bercampur dengan ramai perempuan-perempuan jadi dia dikebiri makanya dia tidak boleh memperoleh zuriat sebab itu dia kata kepada isterinya asaan yanfa'ana aunat tahzahu walad boleh jadi anak ini boleh bermanfaat kepada kita kita boleh jadikan dia sebagai anak angkat dan itulah yang menyebabkan Zulaikha bertabah hati berterusan kerana dia masih lagi mencari di sebalik mimpi lelaki yang ditemui dalam mimpi itu siapa ya sehingga akhirnya dia bertemu jadi perempuan tontonkan -tonton sekarang kalau kita nak tengok ya lelaki yang dikebiri ni ada disebut dalam surah an-nur Surah An-Nur ayat 31 mungkin lepas ni Ustaz Amiri pun boleh boleh tafsirkan dengan lebih lanjut dia bila bercakap tentang mahram siapakah yang menjadi mahram kepada wanita iaitulah bapa mereka suami mereka bapa saudara mereka saudara kadu dan ada satu perkataan yang disebut iaitu at-tabi'ina lah, ghairi ulil irbati minar rijal khadam khadam ataupun mereka-mereka uh, yang mengikut daripada lelaki mereka ni lelaki ghairi ulil irbah tapi mereka sudah tidak ada keinginan kepada perempuan ini bukan maknya ini bukan maaf cakaplah ya yang ada nama-nama tengah popular sekarang ni ke sajat ke apa bukan ini bukan maknya ini bukan orang yang tukar jantina bukan mereka ini dikebiri mereka ini lelaki uh, tulen tetapi dikebiri sehingga tidak ada ghairi ulil irbati sudah tidak ada keinginan saya difahamkan kerana saya membuat uh, sedikit kata orang research masih ada lagi mereka-mereka ini di Madinah, di Mekah yang kerja mereka ini ialah menjaga masjid. Kalau kita masuk ke Masjid Madinah dan Mekah kadang-kadang ada orang lelaki yang dibenarkan ke saf wanita. Ke saf wanita. Ainilah orang dia. Lelaki biasa tak dibenarkan ke saf wanita, tapi uh, golongan ni dah tak ramai dah setengahnya kata tinggalan 10 orang saja lagi dan kalau habis kerajaan Saudi tak akan meneruskan lagi tradisi ini sebab itu dia mula train kepada perempuan-perempuan pula untuk menjaga dalam kawasan-kawasan wanita. Kalau kita tengok dalam sejarah mereka ini di sebagai sebagai ara ara a g h a kalau bahasa Arabnya aga arawat perempuan boleh buat research boleh tengok YouTube pun masih ada lagi seorang yang masih ada di Madinah namanya Agha Ali Budaya ha, Nama dia Dia adalah termasuk di antara lelaki kebiri Yang menjaga di kawasan uh, Madinah Dia jaga di masjid Madinah tu Kenapa? Sebab dalam masjid itu Adanya perkuburan Aisyah Aisyah malu walaupun dah mati pun Walaupun dah wafat dia masih menjaga Aurat dia jadi orang-orang begini Sajalah yang boleh masuk Balik kita kepada cerita kita nak panjangkan Dekat sini ya Usazah, Jadi usazah, bila maaf Ustazah nak tanya ini yeah. kebiri ni maksud dia artinya apa Ustazah? Um, kebiri ni kalau istilahnya kalau kasih tu faham tak? Kalau kita kasihkan kucing, kita tak nak kasih dia boleh melahirkan. Oh, ligage like lah. Ah dia kembiri ke kebiri saya tak tahu istilah sebenar dalam bahasa Melayu kadang dikatakan kembiri kadang disebut sebagai kasih ya maknanya dia membuang alat sulit tersebut supaya uh, setengahnya kata buang setengahnya kata potong sehingga tidak boleh mengeluarkan zuriat sahaja. Oh, Okey. Ah jadi al aziz ini sejarah mengatakan tergolong begitu. Tak apalah oh. yang penting saya nak cerita memang ada golongan okay. ini tapi mereka bukan maknya mereka ha. bukan orang yang tukar jantina dibuang diganti jadi perempuan tidak ini dikatakan at ghairi ulil irbati minar rijal lelaki-lelaki yang boleh mengikut dan mereka ini tidak ada keinginan ah ha, ya di, di, saya katakan tadi di makam nabi di masjid nabawi masih ada lagi tapi mereka bukan hamba status mereka tinggi ya baik jadi uh, kalau dalam saya ingat dalam cerita-cerita Cina pun ada kita panggil sida-sida. Ha ya cerita-cerita Cina pun ada golongan ini. Jadi Aziz ni membawa balik Yusuf AS yang dibeli daripada pasar. Dan pertama Zulaikha melihat Yusuf bagai nak jatuh dia. Kerana apa? Ya Allah, inilah rupa yang aku lihat di dalam mimpi aku. Puan-puan, tak ya? Kita bila mendengar cerita macam ni. Aisyah radhiyallahu anha pun dengar juga. Nabi pun cerita juga. Apabila Aisyah mendengar cerita ni, dia tanya dekat Rasulullah. Dia kata apa? Ya Rasulullah, anta ahsan min Yusuf am huwa ahsan minka? Ha, tu tengok tu orang bila dengar cerita, terkesima dia, teruja dia. Dia kata, ya Rasulullah, Sigok macam mana lah Nabi Yusuf ni tampan macam mana. Agak-agaklah Rasulullah antara engkau dengan Yusuf ni siapa tampan? Engkau lagi handsome pada dia ke? Dia handsome pada engkau. Tengok soalan Aisyah radhiyallahu anha kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa jawapan Nabi? Nabi kata apa? Huwa ahsan minni khalaqan wa ana ahsan minhu khulqan. Mungkin dia lebih tampan daripada aku dari segi rupa tapi aku lebih baik daripada dia dari segi per, uh, uh, akhlak yang Allah SWT ciptakan padaku. Ha, ini setengah-setengahnya. Ada riwayat yang mengatakan kecantikan ketampanan Nabi Yusuf itu hanyalah separuh daripada Nabi SAW. Banyaklah riwayat. Yang pentingnya Yusuf ini terdiri adalah daripada seorang lelaki yang tampan. Daripada kecil lagi dah nampak. Zulaikha bila dah nampak macam tu, dia dah tahu. This is it. Inilah yang aku nampak dalam mimpinya. Jadi kalau kita tengok dalam Al-Quran kisah cinta ini dia bermula daripada ayat 21 yang diceritakan sampailah kepada ayat 51. Jadi begitulah ceritanya tentang kedudukan macam sel. Akhirnya kita akan tengok dekat sini. Jatuh cinta, cinta tak berbalas maka berlakulah fitnah cobaan dan godaan akhirnya jodoh itu sampai tapi al-Quran tak cerita panjang yang dikisahkan bahawa akhirnya memang Yusuf berkahwin dengan Zulaikha. Nah, antara yang agak penting yang tibar ya sebab saya nak balik-balik apa yang kita kata tadi aibaratan liulil albab. Cerita-cerita juga tapi aibrah apa kita nak ambil? Aibrah yang penting kita nak ambil bahawa nafsu wanita yang berusia jangan dikesampingkan. Wanita bila dia sampai umur empat puluhan, dia back to balik jadi macam orang muda. Kita boleh tengok macam mana pakar-pakar psikologi melihat. Sebab itu para suami di luar sana, kalau tak ada suami dalam majlis kuliah kita ini, tolong sampaikan kepada suami. Suami Wanita ni bila dia sampai satu peringkat dia nak dekat menopause pun, minta maaf ya ustaz, kita cakap dalam kuliah ilmu bukan bertujuan untuk mengaibkan apa-apa tapi kita mencari ilmu kerana wanita di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri tidak malu untuk bertanya kepada Nabi, tak malu nak bercerita haid mereka kepada Nabi pun. Wanita bila sudah sampai kepada separuh umur, separuh umur tu berapa? 40 ke 50-an. Ada yang mengatakan apabila dia nak, nak sampai ke menepus Gelojak nafsunya itu Masya Allah seperti orang muda Ada riwayat yang menceritakan Ini adalah kerana Zulaikha tidak pernah disentuh Ada yang mengatakan Ini memberi aktibar kepada kita Bahawa nafsu wanita berusia Jangan dikesampingkan oleh sang suami Jangan buat tak kerti Para suami bila isteri dah berumur 40 ke 50 Yalah ke masjid tu ke masjid juga tapi buat masjid tu ya juga sebab itu kadang-kadang ada orang terlekat kita tengok umur dah 45 pun kadang-kadang Allah restikan juga sayyidatina khadijah radhiyallahu anha dengan baginda rasulullah pun sampai seusianya 50-an pun masih melahirkan anaknya yang terakhir sebab itu jangan dikesampingkan jangan ditolak dan kalau suami tak sedar tentang hal ini isteri kena menceritakan kepada suami keinginan isteri ini tadi. Jadi bila cakap tentang ibrah, ibrah yang saya nak bawa dekat sini ialah wanita memang ada nafsu ketika-ketika ini. Janganlah para suami menolak. Mungkin suami kata aku dah 50 dah ni, kena-kena pula suami tu kencing manis, lagilah darah tinggi pula, lagilah tak dah tak dah tak berkuasa lagi dah. Tapi keinginan pada isteri memang ada. Uh, saya terpanggil jugalah untuk nak sebut dekat perempuan ya. Dekat Malaysia ni, ramai wanita berusia berkahwin. Saya ingat 2 uh, tahun yang lalu kot, tahun 2019 boleh tengok ya. Ya Allah tak tahulah sama ada kebetulan ke ataupun nama pun Zulaikha juga. Datuk Zaliha. Ini kisah benar. Zaliha bujang nama dia. Tapi memang dia bujang lah. Ya. Akhirnya berkahwin dengan seorang pemuda yang Berumur 34 tahun, dia 62 tahun. Ini cerita benar yang berlaku di Malaysia. Perempuan boleh google, boleh tengok balik memang betul. bukanlah nak kata siapa yang nama Zulaikha ni hati-hati. Tapi memang namanya pun memang Zulaikha juga. Ya? Berkahwin dengan suaminya yang berumur 28 tahun. Iaitulah gap sebanyak 34 tahun lebih muda daripada wanita ini. Nah, Saya ingin mengatakan bahawa di sini bahawa nafsu wanita berusia itu janganlah pernah kita menolak kewujudan nafsu tersebut. Jadi pada yang tidak ada suami, dia kena pandai-pandailah macam mana nak mengendalikan jiwa dia supaya tidak terbabit di dalam benda-benda yang tak sewajarnya seperti onani, melihat perkara-perkara yang tak sewajarnya, addicted kepada melihat adegan-adegan seks dan sebagainya. Kerana ketika waktu saya mengadakan kaunseling, saya banyak menerima wanita seusia lima puluhan. Kadang-kadang semula dulu saya terkejut sebab masa tu saya umur baru tiga puluhan. Ya, saya masuk ke UI itu saya tiga puluhan baru. Wanita berusia lima puluhan datang. Dia kata, suami saya dah lama tak pegang. Dia tak tahu yang saya ni masih ada. Bila saya baca balik surah-surah ini, barulah saya faham bagaimana berlaku. Nah, kita tengok dalam ayat seterusnya. Walamma balara asyuddahu atinahu hukman wa 'ilman apabila yusuf pun tumbuh dan membesar makin lama makin besar makin handsome yusuf ini sehinggalah gelojak nafsu itu tidak lagi tertahan maka diceritakan pada ayat yang ke-23 wa <tuh> rawadathu allati huwa fi baitiha 'an nafsihi wa ghalqat al-abwab wa qalat haytalaka Maka ketika itu ya dia mula saya saya melihat dia bahawa uh, di dalam tafsir banyak dia kata raw wadat itu digunakan sebagai menggoda. Ya, dia kata lalu digoda Yusuf ini raw wadat tu. Dia dia panggil ya hai hey, talaka datang sini wa ghallaqatil abwab. Ni cerita benar Quran cerita. Cuma dalam tafsir di diperhaluskan ada yang mengatakan tujuh pintu. Itulah saya kata kalau tuan, perempuan pernah melihat the magnificent century tu perempuan boleh bayang bagaimana bentuk harim ketika itu ataupun bentuk kawasan larangan wanita ataupun isteri-isteri pembesar ketika itu. Mereka duduk pintu-pintu-pintu ada banyak pintu dan setiap pintu tu ada orang jaga. Ini isteri orang besar-besar, isteri menteri ya. Dan dia tutup pintu yang setengah tafsir mengatakan hampir tujuh pintu dia tutup dan akhirnya dia pun panggil wa wadatu allati huwa fi baiti digoda digoda datanglah kepada aku ya ghalaqatil abwab ah. ditutup pintu-pintu wa qalat hayt hey, laka datanglah kepada aku ketika itu Yusuf pun di hidayahkan oleh Allah Subhanahu wa taala Maadallah, dzallah innahu rabbi ahsana maswa ya innahu la yuflihu dzalimi dia kata, semoga Allah Subhanahu taala menyelamatkan aku minta Allah Subhanahu taala lindungi aku tuhanku membesarkan aku dengan baik kalau aku buat tak baik aku akan menjadi orang-orang yang zalim laqad hammat bi ini kalau orang belajar tentang bahasa dia sudah rasa tak menahan nafsunya dia ingin ha biha. ya kita tidak menafikan Yusuf ini manusia biasa dia adalah seorang rasul tetapi dia juga manusia biasa di mana ada keinginan itu yang disebut dalam Quran hamma dia pun ada keinginan tetapi dia ada kewarasan keinginan dan nafsu itu diserentakkan dengan kewarasan sebab itu dia kata ini isteri orang aku pula orang ambil bela sebagai anak angkat orang jaga aku dengan baik dan sebagainya Nabi Yusuf dalam persimpangan dekat, maka Nabi Yusuf menolak Lau la an ra'a burhan rabbihi kazalika linasrif anhu su' wal fahsya. Ya, ketika itu Allah SWT melindungi dia dan dia nak dijadikan kita tahu cerita ini pintu ditutup dan ketika Yusuf menolak maka Zulaikha menarik baju dan baju itu terkoyak dan Yusuf lari keluar daripada pintu. Kalau kita nak cerita satu persatu, puan-puan boleh merujuk kepada kisah panjang Al-Quran. Saya yang penting bila saya bercakap tentang cerita cinta ini, apa yang tibar yang ingin saya keluarkan untuk kita ambil bersama. Ya, Antara lain macam kita sebut bahawa jangan kita menolak keinginan-keinginan dan juga perasaan yang ada pada seorang wanita yang berusia dan bagaimana kadang-kadang uh, kerana keinginan itu boleh sampai kepada peringkat dia menarik dia sudah tidak lagi dapat menahan kuasa dalam dirinya tetapi alhamdulillah syahida syahidan min syahidun min ahliha Masih baik ada yang nampak banyak cerita jadi saya katakan bahawa dalam Quran sebut cerita ni banyak daripada Taurat pun sebut, daripada Injil pun sebut, cerita Adam dan Hawa pun dalam kitab-kitab terdahulu pun sebut. Tapi tujuan Al-Quran mendatang ke cerita ni untuk membetulkan. Ya, Dalam ini ditafsirkan oleh para mufassirin banyak. Ada yang kata budak kecil, ada yang kata ketika itulah sampainya Al-Aziz. Dia sampai-sampai dia terkejut tengok, eh apa yang berlaku ni? Baju dah terkoyak. Apa yang berlaku ni? Ha, ketika ini cepat cepatlah Zulaikha melepaskan diri dia dia kata dia yang cuba nak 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 menggoda aku tapi nasib baiklah ada seorang saksi ada yang kata sini budak kecil dalam buaian yang dikatakan bahawa ada empat orang yang bercakap dalam buaian ya Nabi Aisyah dan salah satu dia ialah anak kecil dan Nabi Yusuf ini ya. anak Masyatah dan dalam kisah Isra dan Mi'raj ya banyak apa pun ulama mengatakan ada saksi dan dah bila dalam keadaan ini masing-masing terpinga baju dah koyak siapa tak bukan saya dia yang goda saya itulah teriakan daripada zulaikha tolong tolong dia goda saya dia masuk ke bilik ya sebab yusuf boleh masuk dan juga orang-orang yang dikebiri tadi boleh masuk ya harim ni lalu saksi ini mengatakan kalau baju tu koyak daripada belakang perempuan ini berbohong kalau baju tu koyak daripada depan lelaki inilah berbohong dan lalu dia tengok baju itu koyak daripada falam mar'a qamisu quddam min koyak di belakang maknanya dia nak lari orang ni yang tarik ah nah apa yang timbar kita nak bagi kat sini apa timbar kita nak cerita kalau nafsu sudah bergelora kadang-kadang dia boleh menolak kita untuk buat perkara-perkara yang di luar dugaan satu yang keduanya ingat apa-apa pun kesalahan kita buat mesti ada bukti. Sebab tu dalam mahkamah salah ni macam mana pun dia akan tinggalkan kesan. Sebab tu janganlah kita buat salah sebab Allah Subhanahu sudah menentukan sejarah dalam dalam hidup ni kalau kita buat salah we akan tinggal track akan ada benda yang orang boleh urutkan, boleh-boleh turunkan. Dan saya paling tertarik lagi bila disebut di sini innahu min kaidikunna inna kaidakunna azim ya allah inilah helahnya wanita dan sesungguhnya helah wanita ini sangat besar nah puan-puan sekalian kalau kita bercakap tentang uh, helah ya saya uh, buka dalam al-Quran ini bila bercakap tentang helah ataupun disebutkan sebagai kata kata tipu daya Tengah kata helah kalau kita cakap bahasa yang lebih mudah ni akal orang perempuan ni panjang akal orang perempuan ni panjang walaupun dalam cerita Rabi'ah Adawiyah waktu dia berhujah dengan Hasan Al-Basri dia kata orang lelaki ni sembilan akal satu nafsu wanita ni sembilan nafsu satu akal ha, itu cerita yang lain lah nanti kita ambil dalam bab yang lain dalam bab ini akal orang perempuan ini diperakui dalam Al-Quran inna kaidakunna asim jadi jangan buat memin dengan orang perempuan orang perempuan ni akal dia panjang. Dia cepat datang benda apa nak melepaskan diri dia. Kalau diistilahkan sebagai uh, di antara helah perempuan dengan helah syaitan dalam satu ayat dalam surah An-Nisa dia kata inna kaidas syaitani kana dha'ifa. Kalau syaitan ni banyak akal, banyak dia punya auta, banyak dia punya fikiran, tapi banding dengan wanita, tipu helah syaitan ni lagi dikatakan daif daripada perempuan yang dikatakan cara berfikir akal panjang dia tu azim. Lebih dahsyat, lebih hebat. Ha, jadi kat sini perempuan, kita kena tengok ya bahawa helah wanita ini bukan calang-calang. Kalau kita tengok orang perempuan ni kalau digunakan, dia asah fikiran dia macam-macam. Dia buat, dia boleh, boleh, dia boleh berjaya lah untuk melepaskan diri dia dan sebagainya. Nah, apa-apa yang aktifan kita ambil tadi ya. Salah satu daripadanya perempuan kena ingat kehebatan yang Allah SWT bagi kepada seorang wanita ialah dalam pemikirannya itu dia boleh melepaskan diri di saat-saat yang uh, kata orang kritis pun dia saat-saat yang kritikal dia masih boleh melepaskan dirinya. Kita pergi kepada ayat sebelah Ini saya paling minat ayat ini. Ayat ini nak cerita Yusuf arid an wastaghfiri li zambika innahu kunta minal khati'in ya jadi ketika tu Yusuf pun uh, dikatakan dialah yang salah tapi Yusuf ketika tu tak boleh nak bercakap apa-apa lagi dah sebab apa sebab semua orang tak memihak kepada dia hanya satu saksi tu kata walaupun dikatakan begitu orang tetap tuduh dia juga salah tapi Yusuf ini diwahyukan oleh uh, Allah SWT sebab dia salah seorang daripada para nabi cantiknya kita nak cerita sikit pasal perangai orang perempuan ni yang suka membawang. Istilah baru lah. Wanita dan membawang. Rupanya perempuan, wanita dan membawang ataupun gosip ni bukan cerita baru. Dah lama sejak daripada zaman Nabi Yusuf AS. Ini diceritakan dalam Al-Quran dalam ayat 30. Wa qala niswatun fil madinati. Maka mulalah bercakap orang perempuan. Cerita ni berlaku dalam rumah. Yang menjadi saksi dalam itu Zulaikha, Yusuf, ini orang yang terkena, dua watak yang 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 terkena dalam kisah cinta. Aziz, suami dia waktu balik, dikatakan Aziz membawa bersama dia dengan seorang lagi yang menjadi saksi. Ada pendapat yang mengatakan saksi ini dan juga budak yang dalam buayan. Tapi ada yang mengatakan, iyalah dalam istana ni ada orang yang menjaga pintu. Tak tahu macam mana cerita ni boleh bocor. Satu kampung dah tahu, satu pekan dah tahu, satu Madinah dah tahu. Bercakap dengan perempuan, -perempuan ni yang disebut dalam ayat ini. Oh, la ni fil Madinah. Tafsir ni cerita, wah dah mula dah orang bercakap-cakap. Ada, Ada cerita. Cerita apa? Ada cerita baru. Dia dengar ke belum? Cerita apa? Cerita kat dalam istana tu. Zulaikha tu dia yang goda anak angkat dia sendiri. Dia dah tua pun macam tu goda. Eh, ada ke perempuan-perempuan macam gitu, tak malunya. Anak-anak dia sendiri ke? Anak bukan anak dia. Dia tak ada anak. Anak angkat dia. Dulu suami dia beli budak tu. Ah, ha, macam-macam gitulah. Lebih kuranglah. Hu, sedapnya membawang. Macam-macam cerita yang ditokok tambah. Ada dengar ke pun? Eh, ai dengar lagi banyak tau. Apa dia? Ai dengar. Dia tarik baju sampai koyak. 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 tapi 나 비구야 belakang 비오 cakap 아 dia ha. tu membawang ni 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 oh la suatu ini film satu Madinah ada bercakap sehingga kan dalam tafsir menceritakan hebatnya wanita bab bercakap bab cacian bab cemuhan sehingga akhirnya Zulaikha dengar betapa luluh di hati dia dia macam mana nak defend diri dia ya, perempuan kan akalnya panjang Kan macam mana aku nak defend diri aku Orang bercakap macam-macam Apa yang mereka bercakap Imra'atul aziz turawidu fataha an nafsihi Isteri Aziz menggoda anak-anak anak angkat sendiri. Dia dah tak tahan-tahan. Itu zaman tak ada whatsapp perempuan. ni Zaman whatsapp ni lagilah berasap. Itu zaman lidah perempuan isteri orang besar-besar. Dia cakap ni suatun minal madinah ni isteri pembesar-pembesar. Ya, isteri pembesar-pembesar. Qad syarafaha hubban. Kalau istilah mudahnya saya nak kata syarafaha hubban ni. Dia belah anak ikan. Oh, beliau orang muda lagi. Ya. Eh? Inna lama roha fi dalalim mubin. Tak betul dia ni. Teruk betul lah. Dah sesak barat dah dia ni. Apa ni anak sendiri pun kata macam ni. Lama-lama. Ha, Falamma sami'at bimakrihinah. Sampai balik ke telinga ni yang kata gosip ni. Gosip ni dipusing. Orang cakap-cakap kat dalam istana, keluar cerita kat luar, perempuan-perempuan dekat pekan tu cakap-cakap. Sampai balik dekat Zulaikha. Bab membawang ni cerita Saidatina Aisyah pun ada ya tentang fitnah tentang Saidatina Aisyah waktu dalam peperangan yang mana dia tertinggal belakang orang kata dia sekongkong dengan Sofwan dan sebagainya. Cerita ni memang ada dah. Sebab itu perempuan berhati-hati. Kalau nak keluar, nak apa pun, nak berwasap-wasap ke apa pun, pastikan kita maklum, pastikan kita jaga dia. Kita kan orang akan bercakap ini lumrah, lumrah orang membawang, orang bercakap tentang perkara-perkara ini dan sebagainya. Lalu, baik, kau nak katakan aku, aku nak kenakan kau juga. Apa yang dia buat? Dia menjemput mereka ini. Ya. Maka dia kata, Arsalat ilaihinam. Arsalat dia keluarkan jemputan. Dia invite. Mari kita buat makan-makan sikit. Ini pembesar. Kita bercakap ni cerita, cerita orang besar-besar ni. Cerita orang bangsawan-bangsawan. Kalau dalam istilah saya kat Malaysia ni cerita orang, -orang politik lah. Isteri-isteri orang politik. Pakai elok-elok kan. Bawa beg tangan jenama-jenama. Gosip-gosip. Cerita-cerita. Ah, ha, itulah dia. Panggil datang kat rumah maka diberi salah seorang dia tiap-tiap daripada mereka atat kull wahidatin minhun setiap seorang diberi pisau kemudian setelah diberi pisau dia tengok dia orang ni dah ready tengok pandainya mengatur zulaikha ni wanita bijak dia bukan calang-calang orang dia orang hebat Allah SWT nak jadikan iktibar dekat kita ni waktu itulah dia kata ukhruja alaihin ketika mereka sedang buat dia suruh Yusuf itu melintas saja. Maka Yusuf pun keluar masa tu tak kena penjara lagi. Yusuf lintas saja. Sebaik saja Yusuf lintas, apa Quran kata? Falama raainahu akbarnahu. Tengok muka Yusuf akbarnah, pakak kata Allahu akbar, takbirlah. Pakak terkejut macam-macam. Allah -macam, Semuanya pakat terkejut. Wa qata'na aydihuna sampai tak ingat dah tangan ni. Oh, rupanya orang kalau jatuh cinta. orang kalau terkejut boleh potong tangan you. Hmm. Ini Quran cerita, bukan saya cerita. Dalam keadaan terpegun, dalam keadaan, ya Allah kita boleh bayangkan macam mana kehandsmannya, macam mana hebatnya, macam mana cantiknya, macam mana tampannya jejaka ini. Wa qulna hasha lillah. Ma -hada basharan. In hadza illa malak. Hu, ini bukan manusia ni. Ini malaikatlah sebab tak ada langsung cacat cecela yang kami nampak. Yusuf cuma melintas. Yusuf tak duduk berdiri pun. Yusuf lalu zup keluar pintu ni. Zup masuk pintu ni. Sedepak, se -se sepintas lalu saja orang kata. Itu pun sudah cukup untuk wanita-wanita ini merasa terpegun sehingga mereka memotong tangan mereka sendiri. Ini ialah yang berlaku. Apa yang menarik? Waqalat. Maka berkatalah Zulaikha kepada mereka. Fazalikunnal ladhi lum Ini nangkong anak mengatakan. Kau baru tengok berapa minit saja dia lalu. Aku hidup dalam rumah sejak daripada kecil dia aku sejak daripada umurnya 12 tahun ya dalam sejarah dia katakan umur dia 12 tahun sampailah waktu ini umur dia 40 tahun ketika peristiwa ini berlaku. Bayangkan aku dah tengok dia daripada kecil dan aku dah nampak ini daripada dalam mimpi aku. Kamu nak kutuk aku. Tadi kamu kata macam-macam dekat aku, kamu kutuk aku, Tadi bukan main kutuk, sekarang semua orang pakat memihak pada Yusuf pula. Kata Yusuf ni memang handsome, patutlah rasa macam tu. Tengoklah lidah orang perempuan kalau bercakap. Macam tu lah tu. Orang perempuan masa cerita dulu lah. Tapi tak letak orang juga lah. Masih ada lagi spesies spesies begitu tentang sekarang. Ya? Tapi apa yang saya nak ceritakan dekat sini ialah bagaimana kisah cinta kita kalau duk tengok selalu, duk jalan selalu pun kita kena jaga walaupun umur tua. Jangan kata Allah, kita ni dah five series dah kan. Hmm, dah five series dah apalah nak rasa. Tak apalah tumpang-tumpang kereta. Jangan. Cerita ni nak tunjuk. Five series pun masih ada lagi perasaan. Eh, Ustaz dah setengah jam. Lebih satu jam. Minta maaf Ustaz. So, kalau ada apa-apa soalan saya, saya mengalu-alukan. Kalau ada apa-apa yang ingin nak tanya sebelum kita masuk kepada yang lebih panjang lagi tentang cerita cinta ini. Okay. Okey Datuk, uh, itulah bila dengan cerita tu seronok ya. Yeah. Uh, macamnya <tuk> yang Datuk petang. sebut tadi daripada awal kan. Aa uh, cerita sebenarnya uh, pengisian dengan bercerita itu kadang-kadang boleh menarik aa uh, audien untuk mendengar ilmu itu salah satu teknik di mana dimasukkan dalam al-Quran kisah-kisah cerita-cerita untuk menarik pembaca-pembaca. Ya. Yeah? Okey. Uh, baik. Aa tuan-tuan uh, dan puan-puan, uh, ibu-ibu semua, jika ada apa-apa persoalan Uh, untuk kita bersembang dengan Datuk Ustaz Buka laluan kepada tuan-tuan dan puan untuk uh, bertanya apa-apa berkaitan dengan topik kita pada petang ini ya. Di yang kita dah bagi tahu bagi tahu tadi pemuat kita uh, ada ruangan untuk kita bersoal jawab bersama dengan Datuk. Silakan kalau ada lah yang rasanya Aha, mungkin nak aja. tambah, ya, mungkin tak ya, ya. mungkin tak tanya pun ustaz tapi ya. mungkin uh, kita kongsi ilmu ni majlis ilmu. Saya pun a uh, bukanlah orang bijak pandai, saya pun masih lagi menuntut ilmu. Mungkin ada sahabat-sahabat kita nak tambah apa yang sepatutnya tambah kan. Saya persilakanlah untuk kita meriahkan lagi majlis ilmu kita ya. ni. Ustaz sendiri pun mungkin sebagai orang kata penggerak al-Quran, banyak ilmu ilmu di sebaliknya ustaz rasa nak tambah, nak betulkan, ke? silakan ustaz. Kita dengar dulu daripada a uh, jemaah kita dulu. Ah uh, biasa jemaah yang ramai, yang yang banyak bertanya. Lelaki <laughs> kan ibu-ibu. Ah uh, dah siap daripada malam tadi lagi rasanya soalan. Ah <laughs> uh, Kak Syima, ah uh, Kak Syima biasa ada soalan. Hmm. Saya cerita ni daripada pengalaman. Sebab semasa saya melakukan kaunseling dulu, sebahagian besar daripada saya punya pelanggan ini adalah wanita berusia lima puluhan. Ya, betul, Jadi betul. sebab tu saya nak menekankan hal ini sebab kita tidak boleh menolak. Ini saya tengok ni Puan Salmah Mansur ada bertanya, adakah Nabi Yusuf mendapat anak? Ya, dia mendapat dua orang anak dia ya, diorang uh, antaranya menyebut bahawa anaknya ni adalah uh, Ifrat Sim dan juga Misha ada yang menyebut dia memang ada dua orang anak. Ha, jadi kisah kita nak cerita ni dekat sini ialah uh, kesudahan dalam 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 cerita ini disebut oleh uh, Ibnu Kasir akhirnya ya saya kalau nak cerita cerita memang panjang sebab tu orang kata kalau kita baca surah Nabi Yusuf ni rambut ni uban. Cerita panjang macam-macam segmen. Saya tidak sentuh segmen tentang saudara mara sebab saya rasa saya ada satu segmen cerita adik-beradik yang itu. Tapi nak ceritakan fokus kita dekat sini, bagaimana satu wanita berusia jangan dikesampingkan uh, keinginan dia. Yang kedua, wanita ini panjang akal dia. Dia boleh berfikir dengan bagai-bagai. Dan yang ketiganya, kadang-kadang bila orang bercakap tak baik tentang diri seseorang, dia perlu membuktikan supaya orang tu boleh berfikir tentang kebenaran yang dia cakap apakah hikmah nama zulaikha tidak disebut dalam al-quran dia begini al-quran adalah satu kitab yang harus dibaca bersama-sama dengan hadis bersama-sama dengan tafsiran-tafsiran yang lain. Jadi cerita-cerita dalam Al-Quran kadang-kadang tak cerita sampai panjang, kadang-kadang cerita dalam satu surah ni disampingkan pula dalam surah yang lain. Begitulah teknik Al-Quran menceritakan kepada kita. Tetapi Imratul Aziz disebut kerana menghargai wanita tersebut. Ha nah, ya tapi nama itu memang disebut dalam kebanyakan hadis bahkan ketika baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menceritakan kepada para sahabat pun sama juga ya. Akhirnya kalau kita nak tengok cerita ni uh, sahabat-sahabat uh, yang saya kasihi, kalau kita tengok cerita akhirnya uh, bila dah terpotong tangan, uh, kemudian dipenjarakan juga Yusuf ini ya sebab apa Yusuf kena penjara juga bukan kerana dia salah tetapi memang kehendak dia. Asijenu. Ya Yusuf kata tak payahlah nak fikir banyak lagi penjara kalau aku saja. Ini pun saya nak sebut. Dalam kehidupan hmm. Ada nampak beberapa orang buka mic ni sekarang ni ah, Sila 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 okay, Silakan Assalamualaikum Waalaikumsalam Selama ni bila sebut Zulaika Banyak orang kata itu adalah Isra'eliat Jadi ya. cerita tu tak pasti Yang saya uh, minat Nak tunggu uh, cerita bak, Akhirnya dia kahwin dengan uh, Nabi Yusuf. tapi dia Berubah jadi macam orang muda balik itu saya pun tak tahu. Tu so, saya ni tunggu pengakhir cerita ni tahu betul <laughs> tidak. <laughs> ending sekejap lagi ya kak. <laughs> ya ya. Ending sekejap lagi. <laughs> ending dia, dia berkahwin macam mana sekejap lagi. Memang ada ending dia. Cerita cinta ni sebab uh, dia katakan tadi Ahsan Al-Qasas, the best story. Cerita terbaik dan ending dia semua happy ending. Ah, uh, Ustazah, saya nak tanya. Okay, kalau tadi Ustazah cakap uh, umur umur wanita tu kalau dalam lima puluhan tu dia masih ada keinginan. Tapi kadang-kadang memandangkan ibu ibu tunggal, kadang bila dia nak dia nak kahwin, anak-anak tak agree. So apa hukumnya tu Ustaz? Ustazah, sorry. Ustaz kena jawab dulu sebab apa hukumnya Ustaz? ala pasu saja ah. lah. <laughs> Bila kadang-kadang anak-anak kita tak betul, memahami betul, uh, kemahuan. Betul. Jadi itu yang kadang-kadang ada juga di antara uh, wani, uh, suami isteri yang umur dah 50-an masuk 60-an, rumah tangga bergolak tapi kadang-kadang kita tak tahu apa puncanya. Mungkin kadang-kadang puncanya perkara kecil, Betul. tapi akhirnya dengan perceraian. Betul. Sebenarnya mungkin keinginan masing-masing yang Betul. tak dapat dilaksanakan. Betul. Saya ha. melihat dan macam saya sebut tadi, dalam banyak-banyak kes kaunseling yang saya buat, bila kita duduk one to one, barulah disuarakan. Oh, suami ingatkan saya dah macam tak mau ustazah tapi sebenarnya saya tunggu tiap malam saya berhias diri saya dia sebenarnya lagi berumur ni lagi dia jaga diri dia dia jaga kecantikan dia tapi suami macam tak pandang ini yang kita kena sebut bahawa kita kena alert kepada lelaki di luar sana dengan kisah ini kalau kita nak cerita nanti orang kata amboi dah tua-tua pun nak menggatal ke bukan menggatal ini satu perasaan yang Allah Subhanahu taala campakkan dalam naluri adalah lumrah adalah normal bagi seorang wanita bila menjejak usianya 45 sampai kepada 5 5 series kalau hmm. dulu dia bersama suami kerana inginkan zuriat tapi kalau sekarang dia bersama dengan suami kerana keinginan dalam dirinya dan untuk merasakan dirinya terus disayangi. Itu bagi yang ada suami. Bagi yang tak ada suami jadi ibu tunggal. Kadang-kadang bila dah lama, kemudian bertemu pula dengan seorang lagi. Ya Allah saya nak nasihatlah pada anak-anak di luar sana. Dan saya harap mereka mendengar. Dan saya nak, nak record untuk saya ulangkan balik. Kadang-kadang bila ibu kita, bapa kita menyuarakan dirinya yang yang dah yang dah kematian suami ataupun isteri lah. Menyuarakan untuk berpasangan balik Janganlah mencebik mulut Kita pandang benda ni macam benda tak elok Kita rasa macam dengan Ya Allah mak Kubur dah nak kata dekat dah. Mak, mak nak lagi go. Ada yang mulut jahat Yang mulut membawang ni lagi jahat Nak ke lagi yang nyemak-nyemak dalam kelambu tu? Nak ke lagi buka-buka kain ke? Ya Allah Tolonglah jaga ayat dan mulut sikit ya. Keinginan manusia ini disebut dalam cerita ini Allah bawa cerita wanita berusia Allah bawa cerita untuk kita jadikan iktibar bukan kita nak dengar cerita cinta saja yang kata ibrah tolong ambil pengajaran bagi orang-orang ulul albab yang mau berfikir dengan mata hatinya kalau ada mak bapak kita yang menyuarakan keinginannya janganlah kita nampak kepada nafsu Ya, kan, kan, kan lebih baik kalau nafsu itu dihalakan pada sesuatu yang halal. Kemudian, kalau apatah lagi lah, kalau nak kahwin muda macam saya sebut Zaleha juga tadi dekat, dekat Jasin Melaka tu, ini cerita benar. Dan dia pun tak malu mempamerkan cerita dia dalam internet. Perempuan, tuan-tuan boleh buka, boleh nampak. Zat, namanya Datuk Zaleha Bujang daripada Jasin Melaka. Zulaiha juga nama takut pula kita nama Zulaiha. Tak apa. Tak semestinya nama Zulaiha. Tapi nak ceritakan bila mak bapak menyuarakan keinginan, anak-anak jangan pandang remeh, jangan mengkesampingkan sebab kadang-kadang sampai umur tua ni kita nak teman. Kita nak teman untuk solat berjemaah. Kita nak teman bercerita. Kita nak teman bercakap kita nak keluar yang kanan-kanang anak-anak tak boleh bagi anak-anak kanan dia tak faham mak apa lagi tak cukup mak mak kau nak barang kita orang dah beli dah tiap-tiap bulan pun kita orang datang rumah mak mak pun datang rumah kita apa lagi ni mak dia rasa pelik Tolonglah jangan pelik kalau mak bapak kita dah sebut. Ya dalam hadis sebut kalau anak-anak kita sebut kata dia nak kahwin, mak bapak kena sensitif. Oh, anak aku dah sampai peringkat keinginan dia dah ada dah, maka aku tak boleh biar nanti jadi perkara maksiat dan tak elok sebagainya, aku kena segerakan. Sama juga kalau mak bapak menyuarakan keinginan dia, janganlah anak-anak mentertawakan, anak-anak melihat dengan sinis, melihat dengan ayat-ayat seolah-olah nak nak melihat mak dia ni. Ya Allah, mak, masjid jelah tak payah lah masjid, masjid pahala Allah Subhanahu Wa Taala bukan pada masjid aja. Ada benda yang macam-macam lagi. Kan? Boleh tak kita lebarkan sikit minda kita dan kita Uh, jangan uh, menzalimi seorang wanita yang ada keinginan kita. Jadi saya saya menjawab ya pada keinginan yang anak-anak ni janganlah pernah melarang. Sebenarnya kalau seorang ibu tu dah peringkat orang kata dah uh, janda, dia berhak membuat keputusan untuk diri dia. Kan untuk anak-anak takut apa? Takut-takut nanti mak dia nak kereta, mak je ke, dia tak nak fikir tentang kereta, je benda lain tak fikir ya. Ha. Uh, saya menjawab tak soalan tu Ustaz Amiri tambah sikit kot. Menjawab dah rasanya Datuk. Ha ha. <laughs> okay. kalau sembuhlah jangan jangan menyekat uh, keinginan uh, anak yang ingin uh, berkahwin ataupun mak ya eh. jangan tersampingkan yang... ustaz jangan jangan menolak bahawa seorang wanita yang berusia itu juga punya perasaan seorang wanita berusia itu juga punya keinginan ha seksual itu bukan sekadar untuk mendapat zuriat tapi bila sampai kepada satu peringkat untuk memenuhi keinginan-keinginan supaya tidak terjerumus ke dalam perkara-perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu Perkara ini juga harus diambil perhatian oleh para suami yang kadang-kadang ada banyak wanita ya. yang ada suami tapi suami tak kisah dia ingatkan, "Lah, ingatkan dah tua-tua dah." Ya Allah tua cara tua ustaz kan muda cara muda. Ha ini kita sembang sesi lain pula ustaz tentang cara muda tuanya. Yang saya nak sambung lagi. ada lagi ke soalan ustaz sebelum saya nak sambung kepada uh, cerita akhirnya ni? Ada, ada lagi? Uh, Okey tak ada nampak. Uh, ada lagi tak ibu-ibu semua? macam uh, Datuk sebut tadi uh, menarik yang uh, Datuk sebut berkenaan dengan uh, Siti Zulaikha yang bermimpi pada awalnya dia bermimpi beberapa kali bermimpi berkahwin dengan seorang yang jejaka tampan cantik uh, akhirnya berkahwin dengan uh, Al-Aziz eh? jadi pada peringkat awalnya dia menyebut bukan itu yang dia mimpi kan uh, tapi bukan lelaki rupanya itu yang dia nampak bermimpi. dalam mimpi ha lelaki yang dia nampak dalam mimpi ya Uh, tapi di, akhirnya dia kahwin dan rupanya aturan Allah Subhanahu wa taala ya. melalui orang itu bertemu dengan uh, Nabi ya. Yusuf Sebab itu sesuatu, sesuatu perkara yang berlaku kadang-kadang ada yang kita tak suka. Seperti Allah Taala sebut oh. asa antakrahu syai'an wa huwa khairul lakum ya yeah. wa asa an tuhibbu syai'an wahwa syarrul lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun ada yang sesuatu kita benci tetapi benda itu sebenarnya baik bagi ya, kamu sahabat. kata Allah ada sesuatu yang kamu suka kamu cinta kamu sayang sebenarnya ia buruk bagi kamu sebab itu Allah taala tak bagi jadi kalau kita dapat meyakini ayat ini insyaallah hidup kita lagi lagi tenang kita terima apa yang Allah taala tentukan betul ya datuk betul betul, okay. betul. saya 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 uh, teruskan datuk ya Dato. Kalau boleh saya sambung ya Ustaz Amiri. Jadi saya setuju dengan apa Ustaz sebut. Sebenarnya ya, ya. cinta Zulaikha ini untuk sampai kepada Yusuf, ya dia akan berkahwin dengan wazir. Tapi rupanya cinta yang perkahwinan yang kedua. Apa yang berlaku bila Yusuf AS dipenjarakan hampir juga lama sehinggalah dia dikeluarkan. Ketika itu wazir Al-Aziz ini telah meninggal dunia. Sehinggalah akhirnya bila Yusuf dikeluar, saya pendekkan cerita, Yusuf dikeluarkan, Yusuf dipanggil kerana raja bermimpi tentang tujuh ekor lembu kurus, tujuh ekor lembu gemuk, tak ada orang boleh mentakbir mimpi ini. Sehinggalah akhirnya dimaklumkan ada seorang lelaki di dalam, ini raja Mesir ya, yang tadi tu menteri, yang Al-Aziz tu adalah menteri ataupun wazir. Maka Yusuf AS dikeluarkan, dia mentakbirkan mimpi itu sehingga raja rasa puas hati. Inilah takbir yang sebenarnya. Akhirnya, Yusuf dilantik sebagai menteri kewangan. Ha di bahagian Minister of Finance lah, di kata perbendaharaan ataupun khazanah ya. Menteri kewangan dan ketika itulah akhirnya dia meminang kepada Zulaikha untuk berkahwin. Saya tertarik daripada tafsir Ibnu Qasir. Tafsir Ibnu Qasir ketika menafsirkan surah Yusuf ini, Muhammad bin Ishaq iaitu Ibnu Qasir di dalam tafsirnya berkata Kedudukan yang diberikan kepada Yusuf oleh Raja Mesir adalah kedudukan yang sama dimiliki oleh suami Zulaikha. Masya Allah. Juga disebut ketika itu Zulaikha telah kematian suaminya setelah Yusuf menjadi wazir ataupun menteri. Yusuf akhirnya memperisterikan Zulaikha. Dan ada satu persoalan dalam tafsir Ibn Qasir. Ini kita boleh rujuk dalam tafsir Ibn Qasir di mana Muhammad bin Ishaq menceritakan setelah Yusuf menjadikan Zulaikha sebagai isterinya dia pernah bertanya satu soalan kepada Zulaikha dia kata bukankah keadaan kita dan hubungan kita ni sekarang lebih baik daripada apa yang pernah engkau inginkan maknanya dia kata bukankah uh, sekarang kan okey, dulu kau pernah nak kat aku tapi aku pernah tolak. Aku tolak sebab kau masih isteri. Tapi akhirnya kita berkahwin juga. Ya, Ini macam cerita kadang-kadang kan Ustaz, ada orang tu dia cinta dengan uh, dengan pasangan dia ni waktu kat sekolah. Tapi dia kahwin dengan orang lain. Akhirnya suami dia mati, tiba-tiba datang umur 50-60. Jumpa balik dengan kekasih lama kat sekolah tu Ustaz. Dan sampai kahwin balik. Memang terjadi banyak kisah. Zulaikha jawab apa? janganlah kau nyalahkan aku dia kata kau bayangkanlah aku sebagai wanita yang muda bersuami kan dengan seorang yang tak pernah menyentuh aku what do you expect dia kata akhirnya aku juga pernah bermimpi dengan kau tengok muka aku tapi dalam satu tafsir ni juga disebut dia kata ketika itu Zulaikha uh, menjalankan tanggungjawab dia tapi tidaklah seberahi waktu mula-mula dia menggoda kenapa sebab ketika itu cintanya ini telah disandarkan kepada Allah Subhanahu taala. Ya Allah, cantiknya kisah cinta ini. Satu ketika dulu waktu Zulaikha hendak kepada Yusuf. Ketika itu cintanya betul-betul berlandaskan dalam nafsu dia saja dia nak. Sebab dia dah mimpi, aku dah mimpi, aku dah mimpi kalau aku kahwin dengan orang ni. Aku kahwin dengan orang lain. Tapi akhirnya aku nampak inilah orang dalam mimpi aku. Aku nak capai, aku nak capai cita-cita aku. Akhirnya bila sampai Sayangnya ketika itu dia sudah berubah menjadi seorang wanita yang sangat solehah dan taat kepada Allah walaupun dia kahwin dengan Yusuf tetapi tidaklah sampai ke akhir kerana ketika itu cintanya telah berbagi kepada Allah Subhanahu wa Jadi kisah cinta ini memang cantik. Ya, iktibar-iktibar ya, yang kita nak ambil daripada kisah cinta kita ini adalah beberapa yang telah saya gariskan tadi yang perlu kita berbicara Kita tidak perlu bercakap tentang alamak Zulaikha ni dah tua-tua macam -tua. bukan. Iktibar ya, yang penting, apa iktibar yang, yang kita nak ambil? Saya ingat saya ada 2.10 minit saja lagi untuk Ustaz. Saya kena sentuh juga uh, tentang sepekara uh, seperkara iaitulah bahawa dalam uh, cerita cinta ini banyak kali disebut juga tentang uh, kisah mimpi ya. Kisah mimpi Jadi uh, perempuan sekalian Cakap tentang mimpi ni Sebenarnya Yusuf pada peringkat awal pun Mimpi tentang adik-beradik dia Zulaikha juga pernah bermimpi Yang dia uh, bertemu dengan lelaki Yang akan dikahwin Yang merupakan menteri di Mesir Kemudian Raja juga bermimpi Tentang keadaan mimpi, mimpi Jangan kita menolak hakikatnya Allah Rabbul Alami Tuhan itu Tuhan sekalian alam alam nyata, alam barzah dan ada satu lagi alam mimpi. Alam mimpi ini adalah alam perantaraan di antara alam hidup sekarang dengan alam selepas kita hidup ataupun selepas kita mati. Sebab itu kalau ada orang yang dah mati nak, nak menyampaikan sesuatu pada kita pun melalui mimpi. Tapi mimpi ini pun ada tiga jenis mimpi daripada Allah mimpi daripada malaikat mimpi mainan kita sendiri ya kalau kita nak mimpi mimpi daripada Allah adalah wahyu kepada para nabi mimpi daripada malaikat ialah apabila kita tidur dengan cara yang betul dalam mimpi kita sebab tu kalau kita nak tidur hendaklah kita tidur cara yang baik cara yang baik tu apa mimpi ni kita tidur ni kita sedang memisahkan antara jasad dan tubuh badan kita baik tu kalau Orang tua-tua ada -tua pesan kalau orang tu tidur jangan conteng muka dia takut roh dia tak masuk balik itu orang tua-tua kata. Tapi saya nak ceritakan bahawa kita tidur ni kita sedang mengalami alam alam mati juga. Sebab itu kita tidur dengan cara baik berwuduk terlebih dahulu. Tidur di sebelah lambung kanan baca apa yang sepatutnya kita baca sebelum kita uh, tidur dan selalulah bercakap dengan diri kita sebelum tidur. Cakap tu macam mana ya? Sebelum kita tidur, kita selalu muhasabah balik diri kita. Alhamdulillah pada hari ini banyak dah perkara baik yang aku boleh buat. Daripada pagi tadi aku ke pasar, aku masak untuk keluarga, aku menghadiri majlis ilmu pada petang ni. Ya Allah, Tuhan, andai kata ada apa lagi yang aku tak buat, aku dosa yang aku buat, ampunlah dosa. Kita bercakap dengan diri kita. Kita barulah kita tidur, barulah kita itu tidur yang baik. Saya sebenarnya tadi saya cerita ustaz ada dua cerita cerita cinta ni cerita cinta pertamanya Zulaikha dan juga Yusuf Itu cerita cinta yang pertama. Cinta yang kedua ialah cinta yang disebut saya harap saya sempat sebut dalam sedikit waktu yang ada. Cinta yang disebut dalam surah al-Kahfi. Hmm. Kita duk baca selalu ya ustaz, surah al-Kahfi ni. Tiap mana Jumaat pun orang kata baca surah Al-Kahfi Istimewanya baca Al-Kahfi Siapa baca Al-Kahfi uh, malam Jumaat, hari Jumaat Bercahaya dia dalam kubur dan sebagainya Tapi dalam surah Al-Kahfi ada empat cerita Empat cerita uh, empat cerita hebat Masing-masing ada kekuatan cerita dia sendiri Cerita pemuda Kahfi Cerita pemilik dua kebun Cerita Nabi Musa dan Khidir Cerita Zulkarnain pemuda kafi diuji dengan iman dan akidah. Pemilik dua kebun diuji dengan harta. Nabi Musa diuji dengan ilmu. Zulkarnain diuji dengan kuasa. Empat cerita. Yang saya nak sentuh tentang ia ada kaitan dengan cerita cinta pada petang ini ialah cinta pada ilmu. Alhamdulillah. Moga-moga Allah Subhanahu Taala golongkan kita di antara orang-orang yang cinta pada ilmu. Cintanya pada ilmu, kita tak tidur petang ni, kita tak tengok TV petang ni Kita pilih untuk kita bersama-sama dalam majlis ilmu Walaupun secara maya, biarlah tapi nak dengar juga ilmu Ini yang berlaku kepada uh, kisah uh, Nabi Musa alaihissalam Bila satu ketika dulu, rupanya orang kalau ada ilmu ni pun Allah uji dia Allah uji dia pergi kelas banyak-banyak pun dia kadang-kadang dia ada juga nak sebut macam oh, macam banyak, banyak dia tu pergi kelas ke ha janganlah kita nak rasa besar diri kita sebab kita banyak mengaji baik-baik sikit inilah ujian yang Allah kenakan kepada uh, Nabi Musa alaihissalam cintanya ini bukan cinta orang cinta ilmu ha perempuan sekalian kalau kita tengok Rabi'atul Adawiyah pun sampai dah cinta pada Allah ni kelabu dah mata dia tak nampak lagi dah sama juga Nabi Musa ni hebat ilmu pada dia banyak mukjizat Allah SWT bagi kepada dia macam-macam. Orang yang dah mati pun boleh diketuk hidup balik. Sampai kaum dia punya amaze dekat dia terpegun dekat dia. Seorang daripada Bani Israel pernah kata, "Ya Allah Nabi Musa, banyaknya ilmu kau ya. Asalnya tak ada orang hebat daripada kau." Masa tu Nabi Musa pun rasa kembang. Ah, ha. Nabi Musa pun manusia dia rasa macam bila kawan-kawan dia kata rasanya tak ada orang dalam alim lebih daripada Tuhan ni. Tuanlah yang paling alim. Kami tak pernah jumpa lagi orang lain. Adakah Tuhan orang yang lebih alim daripada Tuhan ni? Kau banyak sangat tanya. Nabi Musa pun <coughs> jawablah. Rasanya tak ada kot. Rasanya, rasanya macam, macam saya lah kot yang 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 lebih berilmu. Ketika itulah Allah menegur dia. Allah kata, ada lagi orang yang berilmu. Cintanya Nabi Musa pada ilmu ketika itu dia dah sudah tidak keruan dia minta daripada Allah Subhanahu Wa Taala ya Allah siapa yang lebih berilmu daripada aku ni ha maka Allah kata pada dia Allah hidayat ni saya pendek ya, sebab masa kita pun dah tak banyak Allah hidayatkan kepada dia kau lah hamba Allah yang tak disebut nama dalam Quran tak sebut nama tapi hadis yang lain menyebut dan namanya Khidir sama juga dalam cerita tadi tak sebut nama Zulaikha tapi dalam banyak penafsiran disebut dalam ayat ni pun Nabi Musa tak disebut berjumpa dengan orang alim siapa orang alim tu Quran tak sebut kita baca-baca hati-hati sama ada benda ini Israiliyat ataupun tidak disebut dalam hadis kalau cerita tak nak menyedapkan mulut maka kita tidak bersandarkan ah ha, ya tapi kita tengok kita merujuk kepada tafsir-tafsir yang mu'tabar menyebut bahawa namanya khidir. Yang اعتبار yang saya nak ambil di sebalik orang cinta ilmu ni. Hari ini orang cinta ilmu orang tanya, "Eh sekolah mana?" Sebetulnya kalau cinta ilmu orang tanya guru dia siapa? Bukan sekolah mana. Siapa dia berguru? Berguru itu penting sebab itu bila Nabi Musa ditanya siapa guru engkau maka dia menyebut Khidir guruku. Sama juga. Kalau kita tengok riwayat ulama-ulama terdahulu, Imam Ash-Shafi'i, Shakau tu ila wakiyah. Aku me, aku uh, mengadu kepada guruku wakiyah. So siapa guru anda menentukan bagaimana ilmu dan pencapaian kita. Kita kena cari berguru tu dengan guru bukan I eh, anak you masuk sekolah mana? VI sekolah apa tak bukan sekolah tapi guru. Sebab dia kena ada satu hubungan yang intim dengan guru dia. Dia kena rapat dengan guru dia, cinta ilmu itu sehinggalah kita ini berkhidmat kepada guru. Ikut guru. Ha, cerita ni panjang saya tak boleh nak ulas panjang sebab masa dah tak cukup tapi berkhidmat kepada guru sampai suruh ikut. Kena sabar, kena buat apa? Jangan tanya. Ha, tapi tak bolehlah guru sekarang kata jangan tanya. Nak cerita bagaimana proses berguru itu berlaku cara ilmu itu bukan setakat baca kitab tapi menghormati guru tapi kalau dia mengajar dekat guru belakang duduk cela guru, mengata guru tu tak barokah, tak ada ilmu yang boleh sampai macam kita cakap tentang orang cinta ilmu. Jadi Alhamdulillah Ustaz Amiri dan sahabat-sahabat yang bersama diam tak diam kita ni sudah hampir uh, kepada satu jam setengah kita berbicara soal cerita cinta yang saya bahagikan kepada uh, dua segmen iaitu cinta di antara seorang wanita dan juga pemuda dan cinta kepada ilmu yang harus kita mengambil iktibar di sebalik cerita-cerita ini. Jadi uh, saya rasa setakat itulah uh, saya punya presentation yang bagi Ustaz Amiri dan uh, saya sudah hidup dengan leit kepada hidayah dan saya serahkan semula kepada yang berbahagia Ustaz Amir. Okay, terima kasih kepada uh, Datuk yang telah berkongsikan ilmu kepada kita semua. Alhamdulillah itulah cerita yang begitu menarik betul Allah Subhanahu Wa Taala sebut. Cerita dalam Surah Yusuf adalah cerita yang terbaik untuk kita mengambil pengajaran, mengambil ibrah dan menyentuh tentang cinta tadi Datuk Uh, Allah Subhanahu wa taala juga ada menyebut di dalam al-Quran uh, dalam surah Ali Imran zuyyina lin-nasi hubbush minan nisa wal banin wal qanatiril muqaddara min adh-dhahabi wal fiddah wal khaylil musawwamah wal an'ami wal harf dhalika mata'ul hayatid dunya wallahu 'indahu husnul ma'ab dihiaskan dijadikan indah kepada manusia cinta suka kepada benda-benda yang diingini nafsu apa dia perempuan-perempuan anak pinak harta benda yang banyak bertimbun-timbun daripada emas perak kuda peliharaan yang bertanda lagi terlatih binatang-binatang ternak kebun-kebun tanaman semua itu kesenangan hidup di dunia tapi akhirnya Allah Taala sebut ingatlah pada di sisi Allah ada tempat kembali yang sebaik-baiknya iaitu syurga orang sanggup berkorban kerana cinta ya, orang sanggup buat apa sahaja kerana cinta. Apabila cinta itu kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dia sanggup beribadah. Dia sanggup infak kerana dia yakin ada pemberian balasan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Nabi beribadah kerana cinta kepada Allah sehingga bengkak, bengkak kakinya sehingga ditanya oleh Aisyah kenapa kamu sanggup beribadat begini sedangkan kamu telah diampunkan dosa sebelum dan akan datang itu tanda Rasulullah sebagai cinta dia kepada Allah tanda syukur kepada Allah. Orang cinta kepada kalam Allah ya datuk dia sanggup baca Quran khatam berkali-kali. Kalau kita lihat ya uh, imam kita Imam Syafi'i khatam al-Quran setiap hari satu kali khatam. Kita kita jauh lah nak bandingkan dengan uh, imam Syafie uh, kalau kita melihat dia uh, bulan Ramadan kita tak lama lagi nak masuk bulan Ramadan ya datuk Uh, dua kali khatam sehari cintanya ke kepada kalam Allah. Orang yang cinta ilmu seperti Datuk sebut uh, dia sanggup berkorban masa, berkorban wang ringgit kerana untuk mendapatkan ilmu, mengembara ya, ulama-ulama uh, terdahulu mengembara jauh-jauh, tinggalkan keluarga dan sebagainya untuk mencari ilmu, menyebarkan ilmu. Cinta kepada kedua ibu bapa juga orang sanggup melakukan apa saja kerana cinta kepada ibu bapa bapa. Begitu juga cinta kepada isteri, cinta kepada pasangan, cinta pada isteri, isteri cinta kepada suami. Walau apapun perasaan cinta tersebut, maka janganlah kita mudah-mudahan kerana cinta itu boleh membawa kita ke neraka Allah Subhanahu Wa Taala billah. Semoga dengan cinta Allah Taala tanamkan dalam diri kita mendekatkan diri kita lagi kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi Datuk terima kasih banyak-banyak kepada uh, atas uh, lapangan masa datuk bersama-sama dengan kita dan kita ucap juga terima kasih kepada semua jemaah kita pada petang ini um, bersama-sama uh, dalam mencari ilmu menimba ilmu insya-Allah Jangan lupa minggu depan ya Datuk kita bersambung lagi wow. uh, cerita ini menarik ni. Apa kisahnya cerita empat dara sama tak dengan movie yang dalam televisyen <laughs> empat dara tu. Ustaz pun tertanya-tanya juga apa benda cerita empat dara ini. Ya. Yeah. Uh, jadi jangan lepaskan peluang dan ajak kawan-kawan kita, saudara-saudara kita ya. Seperti Datuk sebut tadi, cintakan ilmu, sanggup tinggalkan apa untuk ilmu ya. Nah, jadi kita akan bertemu pada uh, minggu oh. hadapan ya jadi setakat itu dulu untuk petang ini itu kita sudahi dengan bacaan surah al-as dan tasbih kifarah bismillahirrahmanirrahim illal wa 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 sabr subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka

Okay, terima kasih semua.